Baik, kita mulakan pelajaran hadis kitab Riyadhus Shalihin. Hari ini kita masuk muka surat 74. Kita sambung. Hari ini iaitu kandungan hadis, ya. Kandungan hadis. Dulu kita baca hadis yang panjang, ya. Hadis yang ke-12, hadis panjang. Baik, sekarang kandungan hadis boleh baca. Nomor pertama tu, disunahkan. Tak apa, itu tak apa. Tak payah sebut. Ya, jadi di sini ya menerangkan supaya disunahkan berdoa ketika mengalami kesulitan, seperti yang dikisahkan dalam hadis di atas, pada saat-saat mustajab berdoa. Jadi tidak ada tempat yang nak mengadu kecuali hanya kepada Allah. Jadi hadis itu menjadi sebagai tauladan buat kita bahawa di saat-saat yang dikatakan tidak ada siapa yang boleh mendengar seruan kita, keluhan kita, melainkan Allah. Di situ berdoalah kepada Allah. Dan kalau boleh kita ceritakanlah kebaikan yang pernah kita lakukan, agar Allah mendengar dan memustajabkan doa kita, sebagaimana yang tersebut dalam hadis tersebut. Baik, lagi disyariatkan baik. Kita boleh berdoa, bertawasul kepada Allah, mana terus berhubung kepada Allah. Itu nama tawasul. Tawasul kita berhubung dengan Allah. Ataupun dengan amal soleh yang semisalnya, seperti yang tersebut dalam hadis itu. Ya Allah, aku pernah berbuat baik kepada anak-anak yatim. Ceritakanlah apa yang kebaikan kita yang kita pernah lakukan. Itu mana kita bertawasul dengan amal soleh kita. Semana yang dalam hadis itu. Dan begitu juga kita boleh tawasul dengan nama-nama Allah. Tawasul contohnya tak mesti kita menyebut ya Allah. Kita boleh menyebut nama-nama Allah yang lain 99, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Ghafur, boleh. Ataupun kita dengan perantaraan doa orang soleh yang masih hidup. Tuhan, tolong doakan saya nak pergi jauh ni. Minta doakan saya selamat pergi, selamat balik. Sehat tubuh badan. Jadi kita minta tolong dia doakan. Dia masih hidup. Tak apa. Jangan kepada yang sudah mati, ataupun kepada arwah Nabi yang sudah mati, kepada wali-wali dalam kuburan. Itu semuanya menyesatkan, merosakkan akidah kita. Ya Syekh Abdul Qadir Jailani, tolonglah aku, contohnya. Sedangkan Syekh Abdul Qadir Jailani dah mati. Ya Rasulullah, tolonglah kami. Ya Rasulullah, tolonglah kami. Ini pun adalah perkara-perkara yang merupakan bid'ah. Sebab Rasul dah mati. Yang kita minta tolong dengan dia, kenapa?
Ya, mintalah tolong dengan Allah sebagaimana Allah Rasul ajarkan kita minta kepada Allah. Yang kita minta kepada orang-orang yang sudah mati, baik taraf nabi atau wali atau lainnya. Ya, ini semua merupakan bid'ah-bid'ah yang sesat. Jaga akidah kita, jangan rosakkan akidah kita. Ya, minta pada Allah, ya, esakan Allah, jangan sekutukan dia. Lagi di antara ta'arruf. Ya'rifka. Syiddah. Syiddah. Baik, sampai situ. Maknanya, syarat doa tu ikhlas. Jadi ikhlas tu kita minta pada Allah. Itu ikhlas. Yang tak ikhlas ni, kita sekutukan dia. Kita minta kepada selain Allah Ta'ala. Ya, artinya itu tidak ikhlas. Ya. Kita sekutukan dia. Ya. Jadi yang kedua, ya, kita kena, ya, ingatkan Allah ketika kita senang ataupun ketika kita senang, kita ingat Allah. Nanti ketika kita susah, Allah akan ingat kita. Tapi terbalik kadang, kita masa senang, kita lupa Allah. Bila kita masa susah, masa sakit, ya, masa menderita, masa fakir, ya, masa itu kita dah lupa Allah. Kita ingat Allah. Masa senang kita lupa Allah. Ini salah kaedah macam ni. Ya, sebab itu, ya, dalam hadis sahih katanya, yang dibaca tadi cantik. Ta'aruf ilallah fi raha ya'rifka fi syiddah. Fi syiddah. Ya. Ingatlah Allah pada saat engkau senang. Ya, nescaya Allah akan ingat engkau dalam masa engkau susah atau dalam kesulitan. Ya. Jadi itu yang, ya, tiga orang tadi yang telah ditutup oleh batu yang besar. Pintu gua itu telah tertutup dengan batu yang besar. Memang tak tertolak pun. Dalam segi logik apa yang dapat ditolak tak dapat. Ya. Jadi dia doa. Ya, dengan doa yang, ya, mengikut amal soleh dia. Bertawasul dengan amal soleh dia. Ya. Maknanya dia berceritalah dengan Allah. Ya. Contohnya macam salah seorang daripada tiga orang tadi. Ya Allah, ya, aku, ya, memperkerjakan beberapa orang. Ya, aku telah memberi upah mereka masing-masing, kecuali satu yang tersisa. Dia meninggalkan bahagian upahnya dan pergi begitu saja. Kemudian aku mengembangkan upah orang yang itu hingga darinya yang tidak seberapa, ya, berkembang menjadi harta benda yang banyak. Beberapa waktu kemudian orang itu kembali menemuiku. Saya berkata, hai hamba Allah, berikanlah upahku. Maka aku berkata, semua yang kamu lihat ini adalah hasil daripada upahmu, baik yang berupa unta, ya, lembu, kambing maupun budak-budak atau hamba-hamba. Namun dia menganggap, hai hambaku, janganlah kamu nak mengolok-olokkan aku. Ya, aku sama sekali tidak mengolok-olokkanmu, tegasnya. Lantas dia mengambil semua harta tadi dan membawanya tanpa mensisakan. Tak ada sikit pun yang baki, dia ambil semua.
Ya Allah, jika aku memang melakukan hal tersebut kerana mengharapkan redha-Mu, maka berikanlah jalan keluar untuk kami dari tempat ini. Maka batu besar itu pun akhirnya bergeser, ya, sehingga mereka bertiga dapat keluar. Jadi diceritakan kebaikan dia kepada Allah. Dan kita juga boleh bertawasul kalau dalam saat-saat yang kesempitan itu, kita boleh berdoa dengan Allah, kita ceritakan baiknya, kebaikan kita yang kita dah buat. Ya. Walaupun kecil kebaikan kita yang kita buat, ya, kita ceritakan pada Allah. Ya, insya-Allah doa kita akan dikabulkan dan Allah akan ingat kita di masa kita dalam kesempitan. Itu ambil pelajaran hadis ini. Ya. Lagi? Selanjutnya muka surat 75. Menagih janji. Tak, itu tak payah. Yang bawahnya lagi, menagih janji. Istisqa. Istisqa. Pacelnya mana? Kemarau. Kemarau. Subhanallah. Okey. Jadi ya, kita menagih janji ya kepada Allah, memohon kepadanya. Ya, itu makna tidak salah. Ya, kita mohon kepada Allah sebab ya kita tidak sekutukan dia. Kita hanya mengadu kepadanya. Ya. Jadi hal ini atau perbuatan ini ia tidak salah dan tidak dikatakan syirik. Sebab benar-benar kita mohon ya kepada Allah Ta'ala. Ya. Dan kita mengadu pun mengadu kepadanya. Jadi begitu juga dengan hal kaitan dengan istisqa, minta hujan. Ya, Nabi mohon dalam peperangan Badar, ya, mohon kemenangan. Ya, semuanya itu adalah hal yang boleh jadikan sebagai contoh. Ya. Lagi keutamaan berbakti. Ya, dalam hal ini juga maknanya kita kena memberi keutamaan berbakti kepada kedua orang tua. Ya. Dan mengutamakan keduanya orang tua itu daripada anak dan isteri. Ya. Serta selalu siap dalam menghadapi berbagai kesulitan demi berbuat baik kepada mereka. Macam itulah maknanya cara ihsan kepada orang tua, cara berbuat baik dengan orang tua. Sampai terkadang terpaksa mengabaikan sedikit, bukan mengabaikan sedikit tanggungjawab kepada anak dan isteri. Ya. Kerana apa? Kerana orang tuanya. Macam itulah diterangkan. Baik, lagi perintah. Ya.
Maknanya ya dalam diri kita ada keinginan atau dikatakan sebagai nafsu. Ya. Jadi ada nafsu mendorong kepada kebaikan, ada nafsu mendorong kepada kejahatan. Jadi hal itu kita suruh jaga kesucian diri dan kita tahan diri kita daripada yang diharamkan. Ya. Sebab kita mampu untuk melakukan kalau kita nak melakukan, tapi oleh kerana ia diharamkan oleh Allah Ta'ala, maka kita tahanlah diri kita, jaga kesucian diri. Itu maksudnya. Lagi meninggalkan itu maknanya. Taubat kalau nak diterima, kita kena tinggalkan segala hal yang membawa kepada kemaksiatan. Yang kita memang terdorong ke situ. Jadi taubat kita utamakan. Sebab taubat itu akan menghapuskan dosa-dosa sebelumnya. Lagi keutamaan tak apa, itu tak apa. Kita tak apa. Jadi dalam hal lain, iaitu kita bersifat suka menepati janji dan menunaikan amanah. Dan bersikap toleransi dalam bermuamalah. Jadi 3 perkara ini memang sesuatu yang diperhatikan oleh orang. Pertama, kalau kita tak menepati janji, memanglah diperhatikan oleh orang. Selalu tak menepati janji. Yang kedua, tak menunaikan amanah. Diberi amanah tapi tak menunaikan amanah. Yang ketiga, kena bersikap toleransi dalam pergaulan, bermuamalah. Jangan kita maknanya bersikap kasar, keras, sombong, angkuh. Itu jauhi. Kita kena bersifat lebih kurang dan kena banyakkan sabar dengan karenah-karenah kemanusiaan ini yang berbagai-bagai bentuknya. Lagi penetapan karomah. Muka surat 75 ya. Kejap. Pak Datin Rohani dah sampai dah. Ayat muka surat 75 bawah sekali. Hadis Okey, teruskan. Penetapan okey. Semak. Kalau Rasul, Allah berikan dia mukjizat. Kalau Rasul, Allah bagi dia mukjizat. Kalau para wali Allah yang soleh, Allah berikan karomah. Karomah daripada karim. Karim kan maknanya mulia. Karomah. Jadi wali-wali ini tidak riak. Dia tidak menunjuk-nunjuk. Contohnya macam kita baca contohnya Wali Songo. Kita baca Wali Songo ni adalah ulama yang mengembangkan Islam, ajaran Islam di Indonesia. Ada 9 orang namanya Songo. Jadi kalau orang Jawa cakap Songo tu 9. Jadi Wali Songo tu wali 9. Ada 9 orang. Jadi dia punya musuh ni banyak.
Sebab kalangan masyarakat itu, ya, mereka banyaknya tidak beragama Islam. Jadi bila kedatangan seorang alim ni, ya, seolah mengganggu dia punya adat susila mereka. Jadi ya, dia memang dengki, marah. Ya. Jadi musuhnya banyak. Ya. Tapi tawakal seorang wali itu, ya, besar artinya. Hanya berserah kepada Allah. Apa-apa berlaku. Takdir adalah takdir Allah. Ada ceritanya. Ya, ada orang nak, ya, membunuh daripada belakang. Ya. Belum sempat dia nak, ya, sampai, ya, parangnya nak menggunus tu, tiba-tiba disambar oleh api. Ya, tercampak dia. Si wali ni tak tahu sebab wali menghadap depan. Dia, ya, lakukan daripada belakang. Ya. Jadi wali tu ternampaklah apa yang terjadi. Apa halnya pula dengan orang ni. Ya. Dia ceritakan, ya, dia niat dia. Tapi akhirnya orang tu masuk Islam. Ya, dan jadi pengikut kepada wali itu. Jadi itu dikatakan karamah, dia tak tunjuk. Tapi Allah bagi dia satu kemuliaan. Orang nak buat jahat, ya, tak menjadi kejahatannya. Itu dikatakan karamah kepada para wali. Ya. Tapi kalau dia melihatkan dia boleh terbang, dia boleh hilang, dia boleh masuk api, ya, contohnya lah, ya, itu bukan karamah. Ya, itu adalah, ya, ajaran syaitan nak tunjuk, nak riak. Nak riak kepada manusia, tunjuk dia, ya, nak menunjuk-nunjuk. Itu ilmu syaitan. Ilmu para wali, karamah para wali, ya, dia tak tunjuk-tunjuk. Ya. Dia sendiri pun sebenarnya tak tahu. Dia hanya tawakal ala Allah, ya. Dia tawakal ala Allah, tak tahu. Ya. Contoh macam kita dengar dulu, ya, siapa? Orang-orang apa ni, Samsyah Fakih, ya, kan, dalam hutan, ya, bila diras, ya, oleh askar kita, tengok tak ada, ya, hilang. Mana tentera kita langsung tak nampak, padahal ada dalam tu, ya. Bila diras tak ada. Maknanya nak menunjukkan bahawa, ya, terang di situlah adanya karamah-karamah para wali, kita tak tahu. Ya. Ya. Sebab sejarah Samsyah Fakih ni bila dikaitkan dalam Negeri Sembilan ni, Samsyah Fakih adalah salah satu murid daripada Lebay Ma'dah. Lebay Ma'dah ni adalah seorang yang ulama besar masa itu, ya, di Negeri Sembilan. Jadi dia ni, Samsyah Fakih ni, fasih menterjemah Quran. Jangan salah faham, ya. Dia punya harfiah lagi hebat daripada kita ni. Harfiah dia. Dia kalau baca Quran, dia boleh terjemah terus. Samsyah Fakih. Jadi memang dia anak murid kepada Lebay Ma'dah. Tapi oleh kerana pihak pemerintah dia dah golongkan sebagai pemberontak, ya, dia lari ke hutan. Itulah, ya. Jadi kisahnya macam itulah. Itu dikatakan sebagai, ya, wali, dia tak nak tunjuk-tunjuk. Kalau yang tunjuk-tunjuk, itu bukan wali. Tapi bolehlah disebut wali syaitan, bolehlah. Wali syaitan boleh. Macam tu, ya. Kehebat Lebay Ma'dah. Lebay Ma'dah. Lebay Ma'dah. Lebay Ma'dah ni dia boleh bertutur tak silap 5 bahasa. Termasuk Urdu. Dia kalau kat Negeri Sembilan, dia pergi Masjid India, dia cakap Urdu, penuh orang
Yang Muslim. Ya. Zaman dia tu. Ya. Tahu tak di Taman Tun, klinik Dr. Kasim. Orang Taman Tun tahulah kan Dr. Kasim. Tapi sekarang bukan dia jaga lagi lah, dia dah tua. Dia tu anak lebih madah. yang salah satu daripadanya yang dia ni apa ni yang hidup lah, yang mana yang ada lah. Dr. Kasim tu. Dr. Kasim tu dia sebenarnya lumpuh. Tapi dia ambil bidang doktor, dia cari rawatan sendiri. Tapi dia boleh jalan lah, nampak dia jalan bertongkat lah. Mika orang Taman Tun, budak-budak serasi betul. Dirawat. Itu. Dan mengikut kisah daripada kaum ibu orang Taman Tun, ada cerita kan. Jadi emak dia tu buat rawatan ke rumah Dr. Kasim kat situ, kat klinik tu. Dicek semua okey. Kan? Awet darah tinggi ke apa tak ada lah kan. Okey semua kan. Tapi mak dia rasa sakit. Ya. Dia kata macam ni lah makcik, bangun malam buat solat tahajud. Dia tenang fikiran makcik. Dia nasihatkan agama. Dia tak ada ambil upah pun. Ya, dia nasihatkan. Ya, suruh solat. Biar tenang. Dia punya jiwa dia tu. Ya. Macam itulah yang saya dengar rawatan dia. Ya. Saya jumpa dia sekali je. Dekat UIA. Adalah borak-borak dengan dia. Dekat UIA PJ tu. Dapat jumpa dengan dia. Tapi dia, yelah, kira dak uzur lah pakai tongkat. Klinik ada tapi bukan orang lain kot. Orang lain yang jaga kot. Nama rasa ada lagi kot. Tak tahu lah orang Taman Tun lama tak pergi Taman Tun. Dia tak ada ya? Kalau tak ada dah tak gunalah nama dia balik. Ya. Kalau ada pun rasa bukan dia yang jagalah, mungkin orang lain. Ya. Jadi karamah itu ya, dia tidak wali-wali ni dia tidak menunjukkan kekaramahan dia, tetapi kalau saat-saat macam tu tengok datang karamah yang tidak disangka-sangka. Tapi orang biasa tak ada karamah. Orang biasa namanya maunah. Ya, maunah. Maunah ni makna pertolongan. Maunah. Ya. Kaedah maunah ni mengikut dalam hadis, ya, Allah sentiasa menolong kamu selama kamu menolong saudaranya. Allah fi aunil abdi maka nal abdu fi auni ahi. Ya, Allah tetap menolong kamu selama kamu menolong saudaranya. Itu maunah. Mana kita, ya, kalau suka menolong saudara-saudara kita, ya, dalam saat yang kita perlukan pertolongan, ya, Allah akan tolong kita. Dengan apa cara pun ada pertolongan. Itu namanya maunah. Maunah. Ya. Kalau wali karamah, kalau orang biasa namanya maunah. Kalau Rasul mukjizat. Mukjizat. Ya. Sebab itu kita hidup ni maknanya kita suka belas kasihan dengan orang. Ya. Orang minta sedekah. Ya, jangan kita cerca, nak bagi-bagilah. Ya, jangan kita cerca dia. Ya, kita niatlah sangka baik. Itu je. Ya.
Jadi ya, kalau kita sesuka ya menolong saudara kita, ya, insya-Allah Allah akan tolong kita. Terkadang ya kita ni sebenarnya malas nak beli, contohlah malas nak beli. Tapi kesian dengan orang tu, kita beli. Nak tolong dia. Kan? Jadi saya nak tolong dia. Itu maunah tu. Cara maunah kita. Kita tolong dia. Macam tu. Ya. Bukan sekadar kita kata, alah kita dah ada, dah payahlah. Bukan itu. Kadang kita beli tu, kita boleh bagi pada orang lain pula. Ya. Kita panjangkan bagi pada orang lain pula. Ya. Jadi niat kita nak tolong dia, nak menolong dia. Itu dia kata maunah. Orang tak nampak. Sebab itu kalau nak tahu maunah tu, kita suka tolong saudara kita. Itu baru kita adanya maunah untuk kita dalam saat-saat kita perlukan pertolongan. Itu yang dikatakan dalam hadis apa? Yang saya baca tadi. Allah fi aunil abdi maka al abdu fi auni akhi. Allah tetap menolong hambanya selama hambanya menolong saudaranya. Ya. Baik lagi, kita sambung lagi 76 ya. Radhiyallahu anhu. Ya, tadi ya hadis Abdullah bin Umar, depannya apa? Radhiyallahu anhuma. Kena keduanya sebab Abdullah ni anak Umar. Anak Umar ni Islam, bapaknya pun Islam. Jadi anhuma. Tapi kalau bapaknya tak Islam, itu anhu saja. Itu beza, ada anhu dengan anhuma. Anhuma ni anak bapa Islam. Ya. Baik, ya. Jadi hadis ini ya diterangkan sebagai kata Imam Nawawi, nak menunjukkan bahawa keikhlasan adalah tali keselamatan dan jalan kehidupan seorang mukmin. Jadi kita buat sesuatu tadi ikhlas kerana Allah. Itulah jalan keselamatan kalau nak tahu. Sebab kita hidup di dunia ini sebenarnya satu jalan yang dikatakan jalan yang sulit. Kita hidup di dunia ini adalah jalan yang sulit. Apalagi di akhirat. Belum tentu kita selamat. Jadi di dunia ni sebenarnya kita mohon keselamatan dari Allah. Tidak ada yang dikatakan di dunia ini kita boleh meletakkan diri kita selamat. Belum tentu. Kalau Allah nak datangkan azab, tak kiralah kedudukan kita di mana. Walaupun di mahligai yang dikukuhkan sekalipun, akan hancur. Sebab itu keselamatan itu sebenarnya ada di sisi Allah. Kita hanya bergantung kepada Yang Maha Pencipta. Sebab itu pentingnya di sini keikhlasan dalam beramal, dalam berdoa. Penting. Dengan ikhlas tadi kerana Allah, bukan kerana sesuatu. Kerana sesuatu tu mana kita sekutukan Allah. Jadi tak selamat gitu. Nak cari jalan keselamatan tadi, apa yang diajarkan oleh Allah dan Rasulnya.
itulah jalan keselamatan. Ya. Baik ya, habis ya tajuk tu, kita masuk dalam bab baru sedikit. Sebagai pembukaan bab baru, iaitu bab yang kedua, tajuk dia taubat atau batu. Okey, batin rohani pula boleh baca. Ya, menurut para ulama. Antara baik ya, taubat ya, kalau kita taubat kerana kesalahan kita dengan Allah, ya, kita pergi ke mana benua mana pun kita boleh bertaubat, sebab Allah sentiasa ada bersama dengan kita. Jadi kita bertaubat kepada Allah tu senang. Kerana apa? Kesalahan kita hanya dengan Allah. Tapi yang susah ni kalau ada menyangkut perantaraan sesama manusia. Kita telah berdosa dengan seseorang. Kita lari ke benua mana? Ya, kita kena cari juga orang tu. Kita kena minta maaf, minta ampun dengan dia. Ya. Ini yang susah. Ya, sampai dikatakan kalau tak dia di dunia ya tak dimaafkan sampai membawa kepada akhirat, nanti kita kena cari. Ya. Dah lepas kita punya hisap, sangkut pasal ya kita aniaya orang. Ya, masih sangkut lagi, kena cari orang. Ya. Ada setengahnya tu amal habis. Ya, kerana dibagi kepada orang yang kita aniaya. Jadi hal-hal macam ni memang rumit lah. Sebab itu biar senang kita bersalah dengan Allah daripada kita buat salah dengan manusia. Ya. Jadi taubat ini dikatakan ada 3 yang boleh dikatakan sebagai pengukur lah. Pertama, benar-benar berlepas diri dari maksiat. Mana dia dah tak mau lagi lah ya, nak melakukan hal-hal maksiat ini. 1 ya. Yang kedua, menyesali segala dosa yang diperbuat. Yang lepas-lepas lah ya, yang akan datang aku tak nak buat lagi. Benar-benar dia benar menyesal ya. Yang ketiga, berazam untuk tidak mengulangi keburukan itu selama-lamanya. Ini sebagai pengukur. Boleh dikatakan sebagai, kadang orang katakan inilah taubat nasuha namanya. Ya. Taubat nasuha. Jadi nak taubat yang murni lah, dikatakan yang paling murni. Kalau ada 3 perkara ni, 3 perkara ni maknanya dijazamkan ya. Itulah taubat yang sebenar-benarnya. Ya. Melepaskan diri daripada hal maksiat, menyesali segala dosa yang diperbuat, berazam untuk tidak mengulangi keburukan itu selama-lamanya. Itu ya, sebagai pengukur seseorang itu nak bertaubat ya, kepada Allah Ta'ala ya. Jangan pula time ya, dah sampai nyawa ke halkum baru nak bertaubat. Itu memang tidak diterima. Ya, kadang ada perkara-perkara yang kita memang sukarlah nak diterima taubat. Ya. Macam contoh dalam Quran kata, la satu taubatul ladzina ya'maluna sayiat idza hadara ahaduhul maut fayaqulu rabbi ya ini tubtu al-an. Ya. Apabila seorang itu
ya, sudah hampir kepada ajalnya, ya, pada masa itu. Ini surah Nisa kan kita ada, ya, tidak diterima taubat apabila sudah hadir ajalnya, lalu dia berkata ini tu betul an, ini tu betul an, mana sekarang aku nak bertaubat. Mana di situ kita tahu bila sampai dekat ajal, masa itu kita nak bertaubat, ya, taubat itu tidak diterima oleh Allah Ta'ala, ya. Sebab itu Abu Talib sampai ajal tu, ya, Allah tak ambil pun taubatnya. Memang Allah tak nak dia jadi orang yang bertaubat. Bila nak mati baru nak taubat. Ya, samalah dengan kadang kita tafsirkan, dia dah dihukum mati. Dia hukum mati. Hukum mati ni bukan masa tu juga dihukum mati, kecuali dulu-dulu punya pembicaraan. Pembicaraan sekarang ni kalau kita dengar hukum mati, dia tak ada masa tu hukum mati. Ikut giliran. Ikut giliran tu tak tahu berapa bulan, kadang ada yang sampai menunggu 1 tahun pun ada. Ya, tunggu 1 tahun giliran dia, ya, untuk dihukum mati. Ya. Jadi dah nampak tak yang dia akan mati? Nampak. Jadi itu namanya bila dah hadir kematian, dah nampak kematian tu, masa tu dia nak bertaubat. Itu belum tentu diterima. Takut. Kecuali kalau dia dianiaya. Dia dianiaya, ya, contohnya dia tak memiliki ganja sebanyak tu. Tak tahu orang main kenakan dia, diletak kat bonet kereta contohnya, ya. Kemudian polis tahan, dia membeli ganja penuh bonet tu. Itu dah memang hukum gantungnya. Contoh, dia dianiaya. Macam tu, ya, taubat dia memang diterima. Sebab dia dianiaya. Tapi kalau dia sendiri yang melakukan kesalahan yang membawa kepada maut, dia nak bertaubat susah sikit. Ya? Itu khawatir macam itulah. Bila dah dijatuhkan hukum mati, masa itulah nak bertaubat. Ya? Tapi pihak penjara juga, ya, tetaplah, ya, memberi peluang untuk dia nak bertaubat, nak apa, nak belajar, dibagilah apa yang dia nak. Ya? Macam itulah, ya. Itu terpulang pada Allah lah. Tapi bila tengok ayat Quran, sukar juga tu. Sama dengan Fir'aun, kan Fir'aun waktu tenggelam, masa tu dia nak beriman dengan Nabi Musa dan Harun. Ya? Nak beriman tak ada artinya. Ya, Allah pun tak terima. Ya? Baik, ya, untuk pembukaan sampai situ dulu. InsyaAllah akan datang kita sambung lagi lah, InsyaAllah, ya. Jadi mudah-mudahan kita dapat manfaat daripada pelajaran tadi. Dan kalau yang tertinggal tu insyaAllah ada ulangan dia, ya. InsyaAllah. Okey. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulullah.